Okey, dengan saya ada sebiji benika 624 tebu. Okey, kita tengok dalam. Okey, kita nak cerita cara nak program dia. Okey. Benika 624 tebu ni datang dengan panel. Panel dia ada screen dia sini, okey. Ada 3 button. First, button plus. Kedua ni untuk program. Ni untuk minus dia. Okey. Tengok buku dia. Cara nak program dia ni. Okay, first dia punya option ada parameter. Okay, EAR short form dia ni. Kedua ada logic, LOG. Okay, dia dekat muka surat 25. Okay, ni semua dia punya ni lah. Cara dia semua eh. Okay, first Benika 64 ni datang dia ada auto close. Auto close, auto close dia on. So kita nak offkan dia, kita kena pergi cari LOG. Okay, pergi dekat motor. Kita tekan yang tengah ni untuk program first. Okay, dia tulis PAR. Okay, ada ni LOG, ada ni semua untuk yang first lah, untuk ibu dia orang kata. Okay, first kita pergi kat PAR ni, mula tekan tadi. Kedua kita cari LOG. Okay, LOG ni. Okay, nak masuk LOG ni pula, kita tekan yang tengah ni lagi sekali. Okay, kita jumpa TCA. TCA macam kat buku tadi ada tulis TCA kan. Ni okay, LOG TCA dia on. Okay, kita dah jumpa TCA. Kita masuk, kita nak offkan dia. Kita masuk tekan yang tengah ni, button tengah ni. Okay, dia on, kita offkan. Okay, off. Sekarang auto close dia memang sudah off lah. Okay, kita tekan tengah. Okay, cara nak back keluar pergi ke menu utama, tekan dua button ni, yang atas dengan yang bawah sekali ni, serentak sekali. Okay, okay, dia keluar ke LOG. Okay, ini dia punya limit switch lah. Okay, kedua, yang kedua kita nak pergi cari, nak tukar dia punya direction, open close direction dia. Okay, ni sekarang di sana close dan sini open. So okay, direction dia dekat sini, dekat muka surat 26. Ni direction dia, N1 and U. Okay, dia masih dekat LOG lagi, tapi dia dekat N1 and U. Okay, kita nak pergi ni, kita nak pergi tukar direction dia. Okay, cara dia macam tadilah. Kita tekan tengah ni, PAR jumpa. Okay, kita pergi bawah jumpa LOG, dan kita masuk cari N1 and U kan. Okay, ni N1 and U. So kita masuk, kita masuk, dia off. So sekarang ni kita on kan dia. Okay, sudah on, kita tekan tengah ni, program balik. Okay, dia PLG tadi program. So kita back. Okay, back habis. So sebelum kita nak jalankan dia, kita kena pergi dekat auto set. Okay, kita kena cari auto. Okay, macam tadi kita pergi tekan button tengah ni, kita cari auto. Okay, LOG bukan, ni pun bukan, cari auto. Okay, ni auto, kita masuk. Okay, dia klik-klik, kita tekan lagi sekali. Okay, dan dia klik-klik, ada lampu merah kat sini. So gate akan jalan, dia akan learning kat sini, open dengan close dia. Sekarang di bahagian sana ialah close. Okay, di sini dia tunjuk close, dan gate mengalir ke sana ialah sana close. Okay, sekejap kita bagi dia learning dulu.
open, then dia close balik. Okay. Sekarang kita tengok LED tadi tu dah tak menyala, dan kat skrin pun dia tulis, kat skrin dia tulis okay. So okay lah. So kita tekan tengah program tadi. Okay, kita back balik. Okay. So sama je kalau kita nak tukar dia punya auto close dia. Auto close. Kita nak tukar dia punya direction dia. Kita dah tekan. Dah tekan. Pergi kat logic. Okay, kita off dia pula. Okay. Sekarang ni kita pergi back balik semula. Tekan balik. Kita cari auto. Kita dah jumpa auto, kita masuk. Sekarang ni dia learning balik semula. Sekarang memang kedudukan dia memang dah close. So dia akan open. So sekarang sana open. Sana open. Dan ke sana close. Okay, dia open balik dan LED tu dah tak blinking macam tadi. Okay, dia tulis okay dan kita tekan program. Okay, kita back balik ke menu utama. Okay, thank you.